Walaupun tempoh 50 tahun telah menyaksikan pelbagai perubahan, namun perkara pokok yang menjadi tunjang tetap utuh. Kami telah ditubuhkan pada zaman pasca kolonial, di saat perkembangan ekonomi dan perancangan bandar yang pesat menjadi satu keperluan. Sejajar dengan dasar ekonomi baharu dan rancangan Malaysia kedua, kami mendukung hasrat kerajaan bagi memastikan masyarakat Melayu dan Bumiputera mendapat sekurang-kurangnya 30% penyertaan dalam semua peringkat komersial dan perindustrian dalam tempoh 20 tahun. Usaha yang dilaksanakan telah merintis jalan bagi mencapai visi yang ditetapkan. Dengan membangunkan kawasan bandar secara terancang, kami memenuhi keperluan penduduk dan menjana aktiviti sosial dan ekonomi yang dinamik. Pembangunan dan pembaharuan bandar bukan sahaja tertumpu di ibu kota, tetapi juga di bandar-bandar lain seperti Johor Bahru dan Ipoh. Bantuan sokongan, khidmat nasihat dan pengurusan projek kepada pemilik tanah Bumiputera juga diberi untuk membantu pemilik tanah Bumiputera memajukan tanah mereka sekaligus meningkatkan nilainya. Bagi menjana pembangunan usahawan awal, kami wujudkan keseimbangan dan penyertaan kaum dalam industri moden dan aktiviti komersial. Setelah meraih pengalaman yang mencukupi dalam bidang pembangunan, kami lengkapkan keperluan dalam perkhidmatan pengurusan penyelenggaraan dan kawalan keselamatan secara cekap dan profesional. Kami meneruskan usaha untuk memulihara bangunan bersejarah dan memastikan permodenan di masa hadapan serasi dengan struktur yang sedia ada. Selepas berjaya melaksanakan setiap tugasan dengan mengharungi setiap cabaran, kami berjaya menjadi salah satu pemaju hartanah terbesar negara yang telah banyak membuka peluang ekonomi. Pencapaian kami bukan hanya pada keindahan reka bentuk dan struktur. Dengan membawa semangat bangsa, kami semaikan usaha untuk terus maju dan menggapai cita-cita negara.